memang berlaku di antara jiran tuntutan yang bertindih. Jadi bagi kita bukan kita nak berperang ataupun apa-apa, tapi kita kena akui bahawa ada masalah antara kita, dan masalah ini perlu diselesaikan secara yang baik, iaitu kalau tak boleh ada rundingan, selesaikan melalui rundingan. Kita tak boleh ada arbitration, kita pikir mahkamah. Itu cara kita. Tapi kita harap kita pegang kepada kebenaran, the rule of law.